Selamat datang ke channel Cek Gu Farid. Semoga video pengajaran ini memberi manfaat dalam pembelajaran kamu. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, untuk video kali ini, juga akan sambung 5.6. Iaitu tajuknya ialah Interference Gelombang. Okey, so kamu boleh rujuk buku teks muka surat 210. Okey, so untuk interference gelombang, pertama kita akan belajar adalah berkenaan dengan prinsip superposisi gelombang. Okey, so perhatikan pada gambar rajah 5.13. So, gambar rajah ini menunjukkan dua gelombang. Gelombang yang terhasil daripada itik pertama dan juga itik kedua. So, kalau kamu perhatikan, itik pertama dia ada gelombang dia dan itik kedua pun ada gelombang dia pada permukaan air dalam sebuah tasik. So, kedua-dua gelombang membulat yang terhasil ni bertindih. Okey, dia bertindih antara satu sama lain ataupun tindihan ni kita panggil sebagai bersuperposisi. So, apa yang berlaku kepada kedua-dua gelombang tu jika dia bersuperposisi? Alright, so yang ini yang kita akan belajar pada hari ini. Alright, kita tengok di bawah. Okey, apa yang dimaksudkan dengan superposisi? Superposisi ni menyatakan bahawa bila dua gelombang bersuperposisi, sesaran paduan ialah hasil tambah sesaran individu bagi dua gelombang tersebut. So, maksudnya dekat sini ialah jika dua gelombang bertindih ataupun bertemu lah dekat dalam kes ni. Okay, so, sesaran-sesaran ni maksudnya dia punya ni amplitude. Okay, so sesaran dia adalah hasil tambah sesaran bagi individu bagi setiap gelombang. So, katakanlah individu daripada satu gelombang sebelah kiri. Okay, so dia bertemu dengan gelombang yang datang daripada arah sebelah kanan. Okay, so dia punya jumlah dia nanti bila dia bertemu nanti. So, kita kira-kira yang ni lah jumlah. Alright, so untuk pengiraan jumlah nanti cikgu akan tunjuk dekat bahagian bawah. Okey, next kita masuk interference dengan sumber gelombang koheren. Okey, so dalam kes ni apa yang dimaksudkan dengan sumber gelombang koheren? So kita dah belajar dekat atas sebahagian maksud interference. So interference ialah superposisi ya. Prinsip berkaitan dengan superposisi. Alright, so interference gelombang ni ialah superposisi dua atau lebih gelombang dari sumber gelombang yang koheren. Okay, so dekat kes dalam kes ni kita tengok koheren lah. So apa yang dimaksudkan dengan koheren? Okay, so koheren ni ialah apabila gelombang ni gelombang yang datang bersuperposisi ni dia mempunyai frekuensi kedua-dua gelombang adalah sama. Pertama, dan yang kedua ialah beza fasa yang tetap. So beza fasa ni merujuk kepada keadaan lah. Keadaan jarak dia adalah tetap. Itu kita panggil sebagai beza fasa. Okey, superposisi gelombang dia menghasilkan interference ataupun paduan. Antaranya ialah menghasilkan interference membina. So, paduan yang membina. Membina ni maksudnya gelombang tu bila berjumpa, dia semakin bertambah. Okey, bertambah dari segi apa? Dari segi sesaran dia. Contohnya, asalnya dia punya amplitude dia ialah katakanlah 1 meter contoh ha. So bila datang ombak gelombang yang kedua, ombak pula. Okey, so bila datang gelombang yang kedua, so dia bersuperposisi bertemu. So titik dia bertemu tu dia akan menghasilkan paduan. Okey, so paduan yang lebihlah dekat sini. Itu yang dikatakan sebagai interference membina. Okey, satu lagi superposisi akan menghasilkan interference memusnah. Okay, so interference memusnah ni maksudnya bila dia berjumpa, dia punya amplitude dia jadi sifar terus. Okay, jadi kosong. Okay, jadi rata lah dekat kes ni. Alright, okay, so kita tengok dulu yang pertama. Apa yang dipanggil sebagai interference membina dekat sini ya? Apa yang dipanggil sebagai interference membina? Okay, so interference membina ni berlaku apabila dua puncak bersuperposisi untuk menghasilkan satu puncak yang tinggi. Okay, maksudnya paduan itu akan menghasilkan
gelombang yang lebih tinggi lah, lebih besar daripada yang asal. Okey, itu kita panggil sebagai interference membina. So dalam kes ni lah kita ambil dua punca. Okey, so katakanlah kita ada dua, tengok dekat sini ya. Situasi dia sebelah kiri, sebelum superposisi, semasa superposisi dan selepas superposisi. Alright, so pada sebelum superposisi ada dua gelombang. So gelombang P bergerak ke arah kanan. Manakala gelombang Q pula dia bergerak ke arah kiri ya dalam kes ni. Okey, so bila dia bergerak dia akan bertemu pada salah satu titik. Okey, so katakanlah P mempunyai amplitude sebanyak A dan Q pun mempunyai amplitude sebanyak A. So semasa superposisi ataupun pada titik pertemuan gelombang kedua-dua gelombang tersebut berlakunya paduan. Okey, di mana dia bertukar daripada A, sasaran dia naik jadi 2A. Alright, so dalam kes ni kita ambil katakanlah ke atas ialah positif, so nilainya adalah A. Gelombang Q pun dia punya sasaran dia adalah A juga, so sebelah atas adalah positif, so kita ambil A tambah dengan A. Okay, di mana semasa superposisi hasil yang terhasil ialah 2A ya, dekat situ lah. So, kamu nampak daripada sasaran paduan pun menghasilkan dua kali ganda lah. Ataupun pertambahan. Okey, selepas mereka bertemu, so masing-masing bergerak ke haluan masing-masing. So, P tadi dia bergerak ke arah kanan. So, dia akan terus ke kanan. Di mana kedudukan asalnya sebelah kiri tadi kan. So, bila dia dah melepasi, dia akan duduk sebelah kanan lah. Manakala Q pula asal tadi adalah sebelah kanan. So, bila dia melepasi ke arah kiri, dia selepas daripada titik pertemuan tu, dia akan terus dengan dia punya arah gerakannya ke sebelah kiri. So, selepas daripada berlakunya superposisi, gelombang dia akan kembali kepada ketinggian normal dia. Iaitu kalau untuk P dan Q, dia adalah A lah. Alright, next. Interference membina juga berlaku apabila dua lembangan. So dalam kes ni lembangan juga boleh berlaku superposisi. Okey, di mana dalam kes ni jika lembangan bertemu dengan lembangan, maka interference yang terhasil adalah interference membina. Alright. Okey, contohlah dekat sini ya. Okey, so sebelum superposisi, okey, dia mempunyai amplitude negatif. Okey, so kenapa negatif? Sebab dia punya gelombang ni adalah sebelah bawah lah dekat kes ni ya. Alright, so contohnya cikgu ambil macam ni ya. Okey. So ni ialah negatif A ya. So untuk P sama bergerak ke arah kanan dan Q bergerak ke arah kiri. So kedua-duanya mempunyai amplitude negatif A. So semasa superposisi pertemuan antara dua gelombang tersebut berlakunya superposisi. So negatif A tambah dengan negatif A. So, negatif A tambah negatif A ialah negatif A tolak A lah. Okey, negatif A tolak A kan, matematik. So, kamu dapat negatif 2A. So, apa berlaku ialah paduannya akan bertambah. So, negatif, nilai negatif tu akan bertambah. Asalnya ialah negatif A. So, apa berlaku ialah lembangan tu akan semakin ke bawah. So, kamu akan dapat dengan berlakunya paduan dia ialah negatif 2A. So, selepas daripada superposisi, apa yang berlaku ialah P akan teruskan dengan arah dia, iaitu ke arah kanan, dan Q akan bergerak ke arah asalnya, iaitu ke arah kiri. Okay, so, selepas daripada paduan, kembali kepada kedudukan asal ataupun ketinggian asal, iaitu negatif A. Alright, so kedua ni adalah kita panggil sebagai interference membina. So, interference membina berlaku apabila dua punca bertemu, satu lagi ialah dua lembangan bertemu. Okey, next kita tengok interference memusnah. Okey, so macam mana berlakunya interference memusnah? So maksud memusnah ni ialah bila gelombang tu bertemu, so semasa superposisi dia punya amplitude akan jadi sifar. Okay, asalnya yang P ada, yang Q pun ada, tapi bila dia bertemu dia menjadi sifar dekat sini ya. So dalam kesnya contoh kalau bunyi superposisi okey menghasilkan interference memusnah ni adalah bila kamu lalu tu tak dengar bunyi. Okey. Alright. So macam mana berlakunya interference memusnah? So interference memusnah dia akan berlaku bila satu puncak bertemu dengan satu lembangan.
Okay, so dalam kes ni kita tengok sebelum superposisi, semasa dan juga selepas tiga keadaan. Alright, so kita tengok keadaan yang pertama. So sebelum superposisi, gelombang P mempunyai amplitude, ketinggian amplitudenya ialah A. Dan gelombang Q dekat sini mempunyai amplitude negatif A. So dari segi matematiknya, secara dia bila bertemu, A tambah negatif A. So paduan dia akan menghasilkan C4 dekat sini. So semasa superposisi, apa yang berlaku ialah gelombang paduan dia akan jadi sifar. So semasa superposisi, paduan dia adalah sifar lah, kosong lah. So tak ada gelombang dekat situ lah. Okay, tapi selepas superposisi, so masing-masing dia akan bergerak ke arah masing-masing lah. So P dia akan kembali dengan dia punya amplitudenya A, dan Q akan kembali kepada amplitude asalnya ialah negatif A. Yang ini ialah selepas mereka bertemu lah. So dia bertemu pada satu titik, lepas bertemu dia akan kembali bergerak ke arah asal. Asal dia pergi lah. So P dia bergerak ke kanan, Q dia bergerak ke arah kiri. Yang ni ialah superposisi, untuk yang semasa ni ialah ketika titik pertemuan lah. So titik pertemuan tu yang kita akan kira. Alright. Khususnya nak untuk melihat corak interference, kita akan laksanakan aktiviti 5.19. Okey, so ni adalah aktiviti 5.19 di mana tujuan dia adalah untuk melihat corak interference. Alright, pada gelombang air yang pertama, yang kedua ialah corak interference pada gelombang cahaya, dan yang ketiga ialah corak interference yang ada pada gelombang bunyi. Alright, so kita tengok apakah alatan-alatan yang diperlukan untuk melihat corak interference bagi gelombang air. So yang pertama, kita kena ada tangki riak dan aksesoris-aksesoris ni lah. Dan yang penting ialah kena ada stroboskop. Okay, so atas pada tangki riak tu dia ada pemancar cahaya. So dalam tu dia ada kipas. So yang tu kita panggil sebagai stroboskop digital xenon. Okay, tengok pada alatan yang ada lah. Kadang setengah sekolah tu menggunakan tangki riak yang jenis lama, iaitu dia guna lampu biasa. Kemudian apa lagi kena ada? Bahan yang kita kena ada ialah air suling. Okey, so untuk menghasilkan corak tu, kamu memerlukan penggetar sfera yang dua. Okey, tujuannya adalah untuk menghasilkan dua gelombang kat situ. So dekat situ nanti barulah kita dapat lihat corak interference yang ada pada gelombang air. Okey, next B. Corak interference pada gelombang cahaya. Yang kita kena ada yang pertama ialah laser pen. So laser pen ialah gelombang cahaya monokromatik. Kaki retort, dua keping dui celah. Okey, dua keping ataupun sekeping pun tak apalah. Okey, yang ni dui celah ni ialah dia ada dua calitan dekat sini. Kalau kita tengok dia ada dua calit kat situ. Ini antara jarak dia lah. Alright, so dua kepingan dui celah, satu pun okey. Nak melihat pattern, pattern yang terjadi dekat situ. Alright, ini cara nak melihat interference pada gelombang cahaya, alatan yang kita pakai lah. Kemudian kalau interference pada gelombang bunyi, kamu kena ada, ialah pertama kena ada penjana isyarat audio. Okey, bekalkan audio. Audio kena guna monoton punya. Okay, dia bukan tak boleh guna muzik lagu sebab dia ada banyak sangat gangguan kat situ. So guna isyarat radio yang menghasilkan monoton. Dua pembesar suara yang serupa, pembaris meter, mikrofon dan OSK. So OSK ialah nak perhatikan, nak tengok corak. Kalau ada gelombang dia akan naik. Kalau tak ada bunyi dia akan mendatar. Macam itulah. Okay, so kamu akan gerak mic daripada P, gerakkan kepada Q. So tengok, okey dekat sini ada bunyi dah. Okey, tanda ada bunyi. Okey, ni tak ada bunyi. Ada bunyi, tak ada bunyi. Macam itulah. Okey, pattern yang kita nak tengok pada gelombang bunyi. Itu dia punya interference. Okey, next. So kesimpulan lah. So daripada aktiviti di atas, so kita anda dapat mengenal pasti interference sama ada berlakunya interference membina ataupun interference memusnah pada gelombang air, cahaya dan bunyi. Okey, so kita tengok dulu pada interference yang berlaku pada gelombang air. Okey, so gambar rajah di bawah ni ialah sepatutnya yang kamu lihat jika kita laksanakan aktiviti di atas. Okey, dengan menggunakan tangki riak. So kamu dapati pattern-patternnya ialah pada gambar tu kamu nampak macam ada belang. Belang ni lah. Kemudian kamu nampak ada macam ada satu garisan pula dekat sini. Okay, dia macam satu garisan. Okay, so apa benda semua tu? Alright. So yang ni,
kawasan yang cerah, kamu nampak dekat kawasan yang cerah tu. So kawasan cerah tu ialah kawasan di mana berlakunya interference membina. Itu antara puncak bertemu dengan puncak. Okey, so dekat situ kawasan dia ombak dia adalah lebih tinggi lah. Manakala kawasan yang gelap tu ialah kawasan di mana interference membina juga, tetapi adalah jenis interference lembangan bertemu dengan lembangan. So maksudnya lembangan ni dia akan jadi lebih dalam lah dekat kawasan kes ni. Okey, manakala dekat kawasan yang kamu nampak seperti garis tu ialah berlakunya interference yang kita panggil sebagai interferen memusnah. So dalam kes ni puncak bertemu dengan lembangan lah. So puncaknya katakan nilainya ialah A dan lembangan nilainya ialah negatif A. So A tambah negatif A, so akan jadi kosong dekat sini. Kawasan dia akan jadi kawasan air yang tenang. So macam tak ada ombak lah kat situ. Okay, sebabnya apa yang berlaku ialah dekat kawasan tu berlakunya interference memusnah. Alright, next. Perhatikan pada interference bagi gelombang cahaya. Alright. So, rajah di bawah 5.61 menunjukkan corak interference yang terbentuk pada skrin bagi cahaya daripada laser. So, cahaya ni dia akan terbelau akibat daripada dia masuk ikut dui celah tu. Okay. Cahaya ni dia kedudukannya adalah jenis koheren. Maksudnya kita pakai yang sama lah. Okay, superposisi gelombang daripada dui celah menghasilkan corak terdiri daripada pinggiran cerah dan juga pinggiran gelap. Okey, so penghasilan dekat sini, interference dia akan menghasilkan superposisi ni ialah penambahan. So penambahan dua gelombang itu dia akan menghasilkan kawasan yang dipanggil sebagai pinggir cerah, satu lagi ialah pinggir gelap. Okey, so yang mana satu adalah interference membina, mana satu interference memusnah. Okey, so interference membina menghasilkan pinggiran cerah. Okey, manakala interference memusnah pula adalah kawasan yang menghasilkan pinggiran gelap. So, kita tengok dekat bawah ni. Okey, so yang pinggiran cerah ni adalah interference membina. Okey, manakala pinggiran gelap pula adalah kawasan yang dipanggil sebagai interference memusnah. So, yang hitam ni adalah kawasan yang gelap lah. Dia tak ada cahaya dekat situ. Itu adalah kawasan hasil daripada interference memusnah. Okey, yang ini adalah bagi kes dui celah yang kecil. Ha, yang ini kenapa dia pakai dua dui celah tadi lah. Dia nak dua jenis kan. Satu yang dui celah dia rapat, satu lagi dui celah dia jaraknya adalah lebih besar. So, yang lebih besar menghasilkan jarak yang lebih rapat-rapat. Ha, pinggiran tu adalah lebih rapat-rapat kalau menggunakan jarak pemisah yang lebih besar. Okey, next. Interference gelombang bunyi. So untuk interference gelombang bunyi, kamu perasan dia tambah OSK kat situ. Okey, kenapa? Setengah gelombang bunyi ni tak, sebab dia gelombang bunyi ni tak dapat dilihat. Nah, kata nak dengar pun kadang-kadang sipi-sipi. So kalau bunyi dia kuat memang dapat dengar lah. Okey, so pemerhatian hanya dapat mendengar bunyi yang kuat di kawasan interference membina dan bunyi yang perlahan di kawasan interference memusnah. So bukan tak ada bunyi langsung, tapi bunyi dia perlahan lah. Okey, so kamu dapati bahawa bila berjalan tu, atau kamu berjalan ataupun gunakan mic, so kamu dapati bahawa dekat kawasan titik ni ialah bunyi yang kuat. Okey, ni bunyi yang kuat. Okey, dan kawasan pangkal ialah kawasan bunyi yang perlahan. Okey, itu adalah interference bagi gelombang bunyi lah. So, bunyi yang kuat merujuk kepada interference membina. Yang ini ialah memusnah. Okey, memusnah. Alright. Okey, so sampai situ saja video. Untuk melukis corak yang ini, cikgu akan masuk dalam kelas yang akan datang. Okey, so kita jumpa lagi. Bye-bye.